Saya nak bagi nasihat sikit dekat penyondol-penyondol dekat luar sana tu. Kalau kau dah berjaya musnahkan rumah tangga orang, kau dah berjaya rampas laki orang, kau tak payahlah nak over sangat post macam-macam kebahagiaan kau dekat media sosial. Sebabnya kau kena ingat, takkan ada kebahagiaan di atas penderitaan orang lain. Bila mana kau sakiti hati bekas isteri lelaki tu, kau sakiti hati anak-anak dia, kau sakiti hati bekas mertua lelaki itu, kau rasa diorang akan berhenti mengangkat tangan berdoa pada Allah minta pembalasan setimpal untuk kau? Tak. Okey, mereka akan sentiasa berdoa dan kifarah akan buat kerja dia. Takkan ada kebahagiaan di atas penderitaan orang lain. Kau percaya cakap aku? Okey. So kalau kau orang dah berjaya rampas, kau orang nikmati jelah. Kau orang tak payahlah nak beria-ria sangat menunjuk kau lah yang terpaling bahagia sekali, kau lah yang paling hebat sekali. Kau kena ingat tau, kau cuma ambil barang second hand sahaja, okay? Barang yang pernah digunakan oleh orang lain. So tak payah nak beria-ria sangat, okay? Tak payah nak beria-ria sangat, dah biasa dah. Okay, kita faham jodoh ni kan, ada orang dapat jodoh dengan bekas suami orang, okay, faham, tak apa. Tapi barang rampasan, nikmati senyap-senyap dah lah, okay? Nikmati je kebahagiaan yang kau rasa bahagia sangat dengan merampas tu.